So dah lewat ni, dah nak pukul 7. So aku kena cepat sikit lah. Aku nak rekod sikit. So kepada fotografer semua, Ni dia aku nak tunjuk. So sangat senang dia. Actually dia macam ni je, satu batang. Kalau kurang nak attach, kurang boleh attach. Dia punya extension ni, mic punya extension ni, dia nampak cun sikit lah. Tengok, stylo kan. Lepas tu attach dia punya ni, dia punya stand. Okay, so masa kurang pegang, kurang boleh pegang dengan dua tangan, dia steady sikit. So untuk Seoyun Crane M3 ni kan, kalau korang nak adjust senang je. Dia first thing, korang just attach dia punya kaki. Lepas tu sini dia ada button, pull, lepas tu attach macam ni. Kena buka screen dulu, jangan lupa. Okay, nanti dah attach dia screen tak boleh buka pula. So just attach macam ni. Tekan. Okay, dia dah steady. Okay, landscape kita buka, kita simpan poket dulu. Lepas tu lens hood. Sebab ada cahaya matahari lagi kan. So first thing yang korang kena buat, korang kena unlock daripada dia punya ni. Sini ada button, korang just unlock. Okay lah macam tu, lebih kurang lah. So unlock dekat sini atas. Okay, lebih kurang okay. So satu button lagi korang kena unlock, iaitu dekat bawah sini. So just unlock. Okay, sekarang dia dah boleh pusing. Lepas tu just unlock macam ni. Unlock sini, dia tiga je, dia lock dia tiga je. Lepas tu dia dah steady, tekan on. Okay, screen dah buka. Okay, semua dah okay. Dan untuk dia punya IS tu, steady shot tu, korang nak turn off atau turn on pun boleh. Tapi kalau lebih baik, kalau korang guna wide angle lens, korang turn on je lah. Bagi dia lebih canggih, lebih cun. Okay, dan satu lagi korang kena adjust adalah dia punya power, dia punya product showcase set turn off sebab kita bukan record product. Lepas tu white balance, kalau dekat luar usually kita pakai yang biasa lah. Even sekarang pakai ZV-E10 ni vlogging camera, dia sangat sesuai untuk gimbal ni. Seoyun Crane M3 dia khas untuk ni. Tapi ada satu barang, iaitu kalau korang cucuk dekat sini, as lorang boleh tengok, dia cucuk, dia ada satu connection. Connect sini dengan connect dia punya kamera ni, actually dia tak boleh pakai lagi function tu. Dia punya software belum update lagi. So aku actually ada bawa lens filter, itu ND filter, tetapi tak yalah. Adrian shoot dalam 50 frame. Lepas tu shutter speed kena 1/100 lah. So kalau nak adjust dia punya gelap tu, kita adjust dia punya aperture lah. Okay, so point of view sekarang. Point of view, first thing Adrian nak bagi tahu, untuk sekarang punya scene, korang tengok dekat kamera ni, Adrian pakai balik Osmo Pocket yang korang nampak ni, shooting dengan Osmo Pocket. Okay, 1080p 50 frame per second sama dengan ni 1080p 50 frame per second, sebab nanti nak sync dekat video senang sikit. So untuk lens pula, Adrian pakai Tamron 11-20. So untuk Tamron 11-20 ni, actually dia khas untuk kamera ni, Sony 6000 series ataupun ZV-E10. Dia punya APS-C punya lens lah. Dia depends on korang, kalau korang nak shoot close up, korang pakai 30mm. Okay, tetapi sekarang Adrian nak try sikit footage lah untuk shoot A86 Adrian. Sementara cahaya masih ada kan. So actually ni dia ada chicken head. Korang boleh tengok L dekat sini, mungkin tak nampak kot. L maksudnya chicken head lah. Dia just stay dekat dia punya kereta tu je, dia punya kamera. Okay, korang boleh adjust dekat mode sini, tekan. Lepas tu follow mode. Follow mode dia memang akan follow. Lepas tu tekan sekali lagi, dia pin dan follow. PF tu pin follow macam ni, dia kekal sama. Tetapi masa korang pusing, dia ikut pusing lah. So first shot, Adrian akan ambil mungkin daripada bawah ke atas, macam ni. So nanti Adrian akan tunjuk bagi korang. Ok, dari bawah naik atas. Lepas tu dia punya itu analog tu, kita tekan bawah sikit, bagi kereta naik macam ni. So the second footage pula, Adrian akan round kereta ni. Kita jalan round. Sorry ya kalau Osmo Pocket gimbal tu dia blur sikit sebab Adrian tengah jalan. Macam ni Adrian pakai Ninja Walk. Kena slow sikit. Macam ni. Smooth gila. Actually nak cakap ringan, actually nak compare dengan gimbal yang lain, okay, stabilizer yang lain, ini dia quite ringan juga. So sekarang nak turn kepada chicken head. Bermaksudnya lock mode lah. Lock mode korang macam mana pun, dia akan stay. So kita akan ambil kereta ni dari sudut jauh. Slowly kita jalan ke depan. Okay, ninja walk. Lens Adrian pakai 20mm lah. Adrian zoom kepada 20mm sebab tak nak wide sangat. Kalau shoot kereta wide sangat tak cantik, dia nampak hodoh. Okay, shape tu lari. So sekarang aku akan ninja walk, slowly jalan ke depan. Okay, ninja walk.
cantik gila dia punya footage. Stop. Stop. Dan satu lagi kita akan jalan. Lepas tu dia punya analog tu, kita tekan sikit. Okay, kita adjust sikit. Macam ni. Kena ambil berapa kali ya? Ataupun korang boleh pakai pan follow. Senang sikit. Pan follow dari bawah naik ke atas. Seterusnya sudut tepi pula. Okey, kita slowly jalan ninja walk. Hoish, cantik. Okay, stop. Seterusnya, ni ada susah sikit sebab kita pakai manual mode. Sebab dalam gelap kan. So kalau boleh korang just adjust auto mode. Nanti korang keluar kan, dia ada cahaya punya masa, dia akan cerah. So Adrian akan pilih shutter priority. Kita just adjust dia punya exposure je, senang sikit. Dan kalau korang nak pakai auto mode kan, first thing korang kena ingat, dia akan adjust dia punya aperture saja. Dia tak akan adjust dia punya shutter speed. Tapi ISO kita kena letak auto. Lepas tu kita adjust dia punya exposure plus 0.7 pun boleh. Kita masuk dalam. So sekarang dekat dalam dia akan jadi cerah. Okay, tarik keluar. Dekat luar pun dia akan jadi gelap sendiri. Kita tukar balik manual mode. Okay, sekarang aku rasa aku nak tukar lens. Kita tukar yang 30mm. Lepas tu kita shoot footage yang close up. Okay, so lens ni kan, actually Adrian boleh recommend. Sebab lens ni dia tak mahal sangat. Dia Sigma lagi. Lepas tu dia punya harga around 1,500. Tapi fixed lens lah. Lens ni memang kencang lah guys. Kita tukar lens. Ini dia untuk shoot produk, okay lagi. Lepas tu kalau korang nak shoot close up, dia memang shock. Tapi 30mm kan lens ni, dia actually dia terlalu dekat. So aku nak switch off dia punya stabilizer ni, steady shot ni. Kalau korang switch off, dia akan jadi wide sedikit lah at least. Okay, so untuk 30mm ni Idris akan tarik dari bawah. Dari bawah sini, bawah. Lepas tu Idris akan slowly naik tu. Close up ni actually dia tak sama tau. Dia punya footage ni, dia memang akan bagi Mat Saleh punya feel lah, macam rakaman movie. So kamera ni korang ingat satu lens boleh rakam semua barang, actually tak boleh. Okay, dia satu-satu lens dia memang tidak sama. 30mm untuk close up dia nampak lebih clear. Okay, sekarang pakai lock mode. Okay, kiri ke kanan. Okay, kita shoot rim sikit. Sebab rim ni dah terkangkang, so kita shoot rim sedikit dari bawah ke atas. Okay, bawah ke atas. So untuk mode ni kan, korang jangan pening kepala. Usually kita pakai follow mode macam ni. Follow mode. Okay, follow mode. Ataupun pin follow. Pin follow maksudnya kiri kanan dia follow, tetapi atas bawah dia stay. Ataupun korang pakai lock mode. Lock mode dia chicken head lah. Dia tengok depan je. Kecuali korang adjust analog ni. Okay, actually dalam mode ni kan, dia ada banyak mode lagi dekat sini. Dia ada point of view, POV mode, go mode, vortex, semua ni kita tak payah pakai lah. Okay, yang kita pakai yang penting. POV mode ni actually dekat depan ni dia ada satu button. Korang just tekan je, dia akan lock. Okay, korang lari macam mana pun dia akan ikut. Dia macam lock mode, tetapi dia ketat sikit. Okay, Idris akan try tunjuk bagi korang. Idris dengan tekan button ni, tekan. Okay, tekan ni, jangan lepas. So kita lari. Dia akan lebih goyang sikit lah. Penat, penat, penat.